بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dan salam sejahtera. Salam Malaysia Prihatin. Hashtag kekal selamat. Hashtag kita jaga kita. Yang dihormati Cikgu Siti Aida binti Muhammad, penolong kanan kokurikulum, merangkap pengerusi jawatankuasa program Bulan Kebangsaan, Cikgu Roslin bin Abi Rahim, penolong kanan pentadbiran, Cikgu Mariah binti Mat Zain, penolong kanan hal ehwal murid, Barisan Jawatan Kuasa Bulan Kebangsaan, guru-guru, murid-murid, ibu bapa serta penjaga yang dihormati sekalian. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izinnya kita semua dapat bersama-sama dalam majlis perasmian Bulan Kebangsaan peringkat Sekolah Kebangsaan Kokrin bagi tahun 2021. Saya berharap agar tuan-puan sekalian berada dalam keadaan sihat sejahtera, selamat dan dilindungi sentiasa daripada wabak COVID-19 yang sedang melanda. Kepada anda yang sedang diuji dengan COVID-19, semoga dipermudahkan segala urusan dan diberi kesembuhan segera, insya-Allah. Tuan-puan yang saya hormati, tahun ini merupakan tahun ke-64 Malaysia menyambut Hari Kebangsaan. Setiap tahun, kita pasti akan mengimbau semula sejarah yang telah berlaku pada tanggal 31 Ogos 1957. Sebagai warga negara, kita seharusnya berasa bertuah menjadi sebahagian daripada rakyat negara yang berdaulat dan merdeka, kerana kita dapat mengecapi kehidupan dalam suasana yang harmonis, aman serta sejahtera. Dengan nikmat kemerdekaan, rakyat di negara ini hidup lebih selesa, harmoni dan makmur serta bertolak ansur dalam menjalin hubungan sekaligus perpaduan kaum. Perpaduan adalah suatu nikmat yang amat berharga dan tidak ternilai harganya. Oleh itu, ia perlu dibelai, dipupuk, dipelihara dalam diri kita semua agar kemerdekaan Malaysia dapat dipertahankan sampai bila-bila, walaupun jasad, nyawa serta maruah menjadi taruhan. Dalam situasi pandemik sekarang, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana masih dapat menjalani kehidupan dalam keadaan yang aman dan harmoni. Justeru sebagai rakyat Malaysia, marilah kita bersama-sama untuk terus menyemarakkan keharmonian yang dikecapi selama ini demi negara yang tercinta, sekaligus memartabat agenda untuk membina negara. Hadirin sekalian, bila disebut Bulan Kebangsaan, kita akan kaitkan dengan semangat patriotisme. Apa yang ingin kita suburkan dalam kalangan rakyat Malaysia ialah semangat patriotisme, iaitu perasaan cinta yang mendalam dalam diri kita kepada negara tanah tumpah darah kita ini. Kita ingin lihat semangat patriotisme ini sentiasa mekar dalam hati kita. Setiap tahun, semangat ini akan diperkukuhkan lagi di sepanjang sambutan Bulan Kebangsaan dan kibaran Jalur Gemilang. Kita turut merayakan sambutan ini dengan mengibarkan Jalur Gemilang di rumah masing-masing, di bangunan sekolah, pejabat dan gedung perniagaan serta di kenderaan kita. Ini dilakukan setiap tahun sebagai tanda rasa cinta kita kepada Malaysia. Jalur Gemilang merupakan lambang kedaulatan dan kemerdekaan negara. Ini bukan sekadar selembar kain. Jalur Gemilang bukan sekadar selembar kain yang mencorakkan perlambangan negara.
apabila kita mengibarkan jalur gemilang secara tidak langsung dapat memupuk perpaduan dalam kalangan kita tanpa mengira latar belakang agama yang kita anuti, warna kulit yang menyalut tubuh badan kita, pangkat atau darjat. Mudah-mudahan dengan cara ini, rasa cinta kita kepada negara tidak akan kunjung padam sampai bila-bila. Bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Kata-kata azimat tersebut sudah cukup menggambarkan betapa kita perlu bersatu hati. Murid-murid yang dikasihi sekalian, sepanjang bulan kebangsaan, pelbagai program bakal diadakan dan terbuka kepada penyertaan semua guru dan murid. Pertandingan bertujuan mencungkil bakat dan kreativiti di samping dapat menerapkan nilai-nilai murni yang menjurus ke arah semangat cintakan negara. Pada kesempatan ini, saya mengambil kesempatan mengucapkan syabas dan tahniah kepada barisan jawatan kuasa program Bulan Kebangsaan yang terdiri daripada guru-guru yang telah bertungkus lumus membuat segala perancangan dan persediaan acara pada hari ini serta program-program bagi mengisi sambutan Bulan Kebangsaan pada tahun ini. Pihak sekolah amat berharap agar semua murid mengambil bahagian dalam semua program dan pertandingan yang dianjurkan. Akhir kata, dengan lafaz mulia, Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan ini melancarkan program Bulan Kebangsaan peringkat Sekolah Kebangsaan Cochrane bagi tahun 2021. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.